Okay guys, welcome to Shimmy Channel. Sekarang kita di Urban Garage. Kita nak buat servis motor, tukar lampu dengan buat brake pad. Brake pad saya dah habis. Jadi kita tengok sekejap lagi . Kita tengok kat dalam. Yang mana baru datang ni boleh share, like dengan subscribe. Okay guys, bye bye. Jom. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight.
Okay guys, kita dah siap hari ni untuk servis motor, tukar lampu, tukar brake pad. Okay, jadi kita orang semua dah siap-siap nak gerak, nak balik. Terima kasih kepada yang dah sudi menonton. Yang mana baru, sekali lagi jangan lupa untuk subscribe, share, like, komen kat bawah kalau nak tanya apa-apa. Okay guys, bye-bye. Assalamualaikum semua. Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong?